aku loot depan kau ni je. Iyalah, tahu. Ni ni ada orang north east once north east okey oi bot oi bot okey ada kat atas ni kena kita datang tunggu belakang tu. Lama tu kau pick ni. Tu macam main. Abdeng. Crazy ni. Dia first lah. Habis ni first habis. Kau ada need tak? Eh aku pun tak ada ni bang. Oh kat toko. Okay aku nampak kau. Nvenc kalau baru bagus ayo. X264 kalau prosesor kau larat bagus. New RTX dengan Nvenc coding yang baru sangat bagus. Tak apa, kena tengok kiri Remy. Remy tengok kiri Remy. Kau jagalah angle kau lah. Okay, Remy. Dekat warehouse. Tiga orang eh? Okay. Tiga orang kat warehouse. Okay. Jaga lah dia om. Okay. Last guy. Last guy. Tutup kat ni. Last guy tepi kau ni. Dia nak nip ni. Dia dah kat bawah, kat bawah, kat bawah. Dah sampai dekat dah. Let's go. Let's go. Baik je. Let's go, let's go, let's go. Pakai Nvenc encoder yang baru, Ayub. Nvenc 2.0. Let's go. Let's go. Baiklah, kemas lah Remy. Cantik. Menang bersama kepala Arnab. Ah cantik. GG. Mantap. Mantap. Cakap. Ayam gumuk. Let's go. Sudahlah. Dengan aku je silap. Dah silap. Dah silap. Dah siap ke dah silap? Damage 36. GG. Dah. Next game. Let's go.